Hey, apa khabar semua? Selamat kembali ke channel saya. Nama saya Kios dan hari ini kita nak buat review untuk 10-in-1 mobile photo lens set. Adakah lens set ini boleh menjadikan mobile phone kita kepada DSLR camera? Okay? By the way guys, kalau korang belum subscribe channel saya lagi, tekan butang subscribe, jangan malu-malu, so that korang akan dapat lebih banyak video-video yang sebegini di masa depan. Dengan tidak melengahkan lagi, jom kita review apa yang berada di dalam dan juga apa fungsi-fungsi lens dia. Alright, let's do this. Okay, first kali jom kita tinjau telephoto lens. Biasanya telephoto lens ni biasa digunakan untuk ambil portrait. Yang ini adalah setting sebelum telephoto lens dipasang, setting original, dan ini telah diletakkan telephoto lens. Sebagaimana yang boleh dilihat, ianya lebih dekat penjarakan dia, dan ini adalah setting original. Yang ini ditambah telephoto lens. Kita lihat pula macam mana depth of field dia. Okay, so sekarang ni kita tengok background dia, ada depth of field sikit, di mana background menjadikan blur sikit. Foreground adalah agak sharp. Okay, ada juga sikit-sikit depth of field. Seterusnya kita lihat pula wide angle lens. Biasanya wide angle lens ni adalah untuk menambah keluasan pada kamera original kita. Kalau kita rasa tak cukup luas, kita guna wide angle lens untuk luaskan gambar kita atau video. Ini adalah setting original yang tanpa wide angle lens. Okay, dan telah ditambah wide angle lens sebegini. Kita lihat sekali lagi. Ini tanpa dan ini wide angle. Jadi perbezaan agak besar. Bagi pendapat Kions, ini memang best untuk kamera hadapan bila kita nak selfie. Okay, cuba kita tengok. Yang ini telah ditambah wide angle lens. Okay, Kions cabut. Tengok perbezaan dia. Banyak perbezaan dia. Okay, so ini ditambahkan balik semula. Alright. Dan kita cuba lihat apakah perbezaan before after. Lebih-lebih lagi di background yang pulau tu. Nampak tak? Memang keluasan ditambah banyak ya lepas kita tambah wide angle lens ni. Kalau korang rasa wide angle tidak cukup memuaskan, cuba tengok fish eye lens yang mempunyai kelebaran dan keluasan 198 darjah ini. Ini adalah setting original dan ini selepas ditambahkan fish eye lens. Tengok perbezaan yang sangat ketara, di mana tadi kita cuma nampak muka saja. Sekarang ni kita boleh nampak badan dan juga background. Semua background yang tadi tidak kelihatan sekarang boleh nampak. Jom kita tengok setting original sekali lagi. Banyak beza kan? Okey, jom kita tinjau pula lens yang memberikan kita efek yang agak menarik. Ini adalah flow filter lens, di mana di pertengahan lens ini mempunyai lubang dan di luaran lubang tersebut adalah tempat yang memberikan efek yang sebegini. Okey. So anda boleh lihat di ruangan tengah tu adalah di mana image ataupun gambar video kita adalah clear, dan di luaran dia, tepi dia adalah tempat-tempat yang memberikan efek yang agak menarik sebegini. Agak menarik lens ni. So ini adalah setting original tanpa lens, dan kalau kita letak balik, kita boleh nampak terdapat efek yang agak menarik sebegini. Selain flow filter, ini juga adalah satu lens yang agak menarik. Nama dia radial filter. Lebih kurang sama macam flow filter, tetapi efek dia lebih dinamik. Saya lebih suka efek yang diberikan daripada radial filter ini. Cuba kita lihat. Nampak tak? Dia punya perbezaan dia adalah efek dia lebih dinamik, macam kita sedang menuju ke arah tengah gambar tersebut. Lebih-lebih lagi kalau kita ambil video atau gambar untuk subjek yang berada di tengah ataupun untuk pemandangan seperti macam ni. Biasanya kalau kita nak dapat efek macam ni, kita kena buat kat editing. So sekarang ni kita buat dekat phone kita menggunakan filter lens ini saja. Memang menarik. Okey, cuba kita lihat pula video original selepas kita tanggalkan filter ini. Okey, lens yang seterusnya adalah lens polariser. Biasanya lens polariser ni kita lihat dari permukaan dia memang tak ada apa-apa yang menarik ataupun special. Tapi lens polariser ni adalah untuk menstabilkan cahaya. Cuba bagi perhatian dekat belah kanan di mana cahaya tu agak kuat. Semasa saya pusing lens ni, korang boleh nampak cahaya tu berubah-ubah. Okey, sekejap terang, sekejap gelap.
Dan wide angle lens tadi, ianya sebenarnya 2 dalam 1. Kita tanggal saja wide angle lens tu, dia menjadi macro lens. Macro lens ni kegunaan dia untuk mengambil video atau gambar yang jarak yang sangat-sangat dekat seperti ini. Okay, kalau kita tanggalkan dia, dia akan blur. Kamera kita, dia tidak boleh dapat menangkap gambar atau video yang jarak sangat-sangat dekat, okay, sangat-sangat detail. Dia akan blur kalau kita tak guna macro lens ni. Lebih-lebih lagi kalau korang nak ambil video atau gambar semut ataupun makhluk yang sangat kecil, kita kena gunakan macro lens yang sebegini. Ini satu lagi lens yang agak menarik. Nama dia lens Kaleidoscope, di mana kanta dia ada 3 pecahan, okay? Dan ianya memberikan efek yang sebegini. Memang kurang kita gunakan lens yang sebegini, tetapi kalau korang nak buat video yang menggambarkan seorang tu, visi dia sedang pening kepala, sedang kabur, ini adalah lens yang agak sesuai lah ya, untuk mendapatkan efek yang sebegini. Dan ia datang dengan 2 biji Kaleidoscope, satu pecahan 3 dan satu pecahan 5 yang seperti anda sedang lihat sekarang, di mana efeknya sama, tapi cuma pecahan penggambaran dia adalah 1.5 dan 1.3. Yang 5 mendapat efek yang sebegini. Ini menunjukkan visi seorang tu lebih pening, okay? Lebih pening dan nak ke tahap nak pingsan dah ni. Dan last sekali adalah star filter lens. Apa kegunaan sebenarnya star filter lens ni? Okay, jom kita test dekat image yang ini, di mana ini adalah setting original tanpa star filter lens. Cuba kita lihat apa terjadi selepas kita menambahkan star filter lens. Nampak tak? Lampu-lampu sekarang ni menjadi seolah-olah bintang yang sedang mengelip-ngelip. Dan star filter lens ni juga boleh diputar atau dipusingkan dia. Kita dapat efek macam ini. Okay? Dan selepas kita tanggalkan, ini adalah setting original kamera phone kita. Alright? Alright guys, harap korang telah enjoy review 10-in-1 mobile photo lens set ini, di mana ianya seakan-akan boleh kind of lah menjadikan phone kita kepada DSLR, di mana kita ada variasi lens yang berlainan untuk mendapatkan efek-efek yang berlainan. Kalau korang berminat untuk membeli satu set, link berada di description, boleh pergi ke link tersebut untuk beli satu kalau korang suka lens ni. Dan kalau korang suka video ni, kalau korang rasa video ni best, jangan lupa tekan butang share dan juga butang subscribe biar ramai lagi yang boleh nampak video ni. Jangan kedekut. And jangan lupa untuk follow Kions di Instagram dan juga di Facebook. Semua link juga berada di deskripsi. Till then, jumpa anda di video yang akan datang. Bye!